Hey guys, welcome to my YouTube channel. Nama saya Wahida and this is the real Wahida challenge. Channel. Okay, so hari ni Wahida nak buat makeup and it's a simple makeup. Okay, so first thing first, dorang selalu cakap kena prime muka kan. And yes, Wahida ada primer. Oh yeah, before Wahida pakai primer O2 ni, Wahida I need to use eyelash serum sebab bulu mata saya macam dia pendek. Dia tak adalah pendek, it's just that dia lurus ke bawah kan. So I just nak kasi nampak dia alive, nak lentikkan dia, I don't know. So ni dia, if you guys can see it, ni lah serum eyelash by O2. Ni dah lama dah beli and I am using it. For now tapi sebabkan I pakai jarang-jarang, so I cannot tell you guys result dia betul-betul macam mana result dia. Okay, so cara pakai dia macam ni tau, dia punya brows macam tu tau, nampak dia bulat ni kan. Dia basically serum macam tu. Dia dekat kan, korang letak betul-betul dekat atas eyelash tu. Okay, eyelash tu macam bukan bilik eyelash, okay. Betul-betul atas eyelash ni, dekat lid ni, kelopak mata dia kan, tu betul atas dia. Jangan letak kat atas eyelash tu, jangan letak kat bulu mata kita tu, sebab dia akan serap tau. Kelopak mata kita akan serap, so benda tu akan ke akar dia lah, basically akar eyelash ni, bulu mata ni. Kalau memang sebelum makeup, saya akan pakai ni dulu. Kalau nak keluar lah, nak keluar ke nak ke makeup ke, saya akan pakai betul-betul atas bulu mata tu. So, I selalu pakai atas bawah tau. Bulu mata atas dengan bulu mata bawah. But for now, I just nak pakai makeup bahagian atas je, mascara. So, I just letak kat bahagian atas je. So, for now, kita just biar dia kering dulu, baru kita letak primer. So, basically, korang tengok makeup ni sambil main bebel. So, harap korang suka lah orang yang jadi bebel yang macam bebel kosong. Itulah cara Wai nak buat video ni lagi menarik, I guess. Bagi Wai tak ngantuk. Okay, so sekarang ni kita letak primer. Primer ni Primer Skin Perfecting O2 Invisible Pore Balm to minimize the appearance of pores. Pores Wai dia terbuka tau. So basically Wai akan pakai ni sebelum start makeup. Okay, so botol dia macam ni tau, simple. Senang, just tekan je dia keluar. Dia basically dia rasa tebal lah bila letak ni. Dia punya primer ni rasa tebal tau, tapi bila dah lama-lama tu dia serap terus, dia cepat serap. So it's really good for me. Orang kata selalu letak foundation dulu, so kita letak foundation dulu. Ni berus biasa je dari kedai Sugar Cosmetic. Link dia ada dekat description. Dan kedai tu memang kedai makeup, barang yang murah, harga sangat murah. Owner tu sangat sweet, konsep sangat caring gila lah. Wai beli banyak barang dari dia sebenarnya. Ni Glam punya foundation, Desert Rose, the coat Desert Rose. Ini basically the darkest coat. Bukanlah dark, just that dia kulit tone warna yang siapa yang kulit sama matang boleh kot, I think. Yes. And dia tak sesuai dengan kulit Wai sebenarnya. My colour is beige, warna beige yang macam kurang dari light, tengah-tengah. So yeah, Wai dah akan cuba pakai. Tapi Glam sangat bagus. Kat ni mak Wai punya, dia sangat suka Glam ni foundation sebab kita orang pakai sikit je dia dah spread. Dia warna kuning. Dia untuk siapa yang warna kuning langsat tu, sesuai ni. Rasa easily spread.
Sangat senang-senang blend, spread. Sikit je, dia letak dot kecil ni je. Dia boleh pronounce satu muka sini. Tadi tu. Sekarang mana pakai kat dahi dengan dagu. Kau boleh nampak tak? Eyebrow letak sini je. Satu dot, dua dot. Ni dot yang pertama, ni yang kedua. Sekarang mana letak kat dagu. Why nak tunjuk korang suara muka why macam mana, okay? So ni separuh muka why ada foundation Fever Glam. Separuh lagi tak. Nampak? Diorang kata letak setting powder. Tapi I don't have any setting powder sebenarnya. Why dah just ada baking powder. Kan ni dah loose powder. Freak, it's not baking powder. It's loose powder. Okay, so why dah guna ni. Tak nampak kan? Tapi ni MAC. MAC Mineralized SPF 25. Ni drugstore punya, bundle punya. Tak mampu beli yang yang original punya. I don't know macam mana dong. Ini dah ada kat atas powder ni. Dia literally just powder. Like literally legit powder. So I don't know, tak banyak. Why dah ikut je. Hoodie. My hoodie. So kita set je lah. Kita set lah budak tu. Depan ni cermin juga, so cermin besar. Okay, so sekarang ni Wai nak buat scanning time finally. Okay, so ni eyebrow pinjam dari mama. OULISI Sharpen Rotatable Eyebrow Pencil. Code ada code ke? Code 03. Ni yang paling lama untuk korang tengok. The hardest one for me. So mungkin akan skip. Nongga tu kata jangan samakan, just macam adik-beradik. I don't know if this is adik-beradik. I hope so. Okay, so sekarang ni Wada nak pakai BIOQUA BB cream. Snore Air BB cream Air cushion. Ni this is a beige one. Warna beige. Warna kulit wai. Susah dengan kulit wai. Kulit wai tak terlalu terang, tak terlalu gelap. So wai just tekan, basically tekan untuk keluarkan tu. So wai akan letak dulu kat muka, like kita lukis ni apa, contour dengan kat pipi ni, contour hidung dengan pipi ni. Jom. Naked to Urban Decay. Kita guna ni. Okay. Sebab apa tau? Oh no, warna dah nak habis lah. Tapi kita pakai je. Kita pakai mana yang boleh. So kita pakai je. Saya guna yang saya guna yang tu yang dah tinggal sikit ni lah. Ni lah, warna ni. Yes, kalau jadi kita guna, okay. Okay, so ni untuk kanan. Okay, so for lip balm Wai dah pakai Nivea. Memang Wai dah suka Nivea. Yang ni Blackberry Shine. Blackberry punya perisa.
Dia dah start kering so. Dia ada warna so basically dia. Kalau tak nak pakai lipstick pun pakai ni je. We gonna do our eyeshadow right now. Buat eyeshadow. Kita pakai blusher ni. We use this as eyeshadow. So ni apa nama dia ni? Ni Chanyala blusher. Tapi I don't know. Tak tahu, tak pernah dengar ni. Ni beli drugstore. So when I buy eyeshadow. Letak dekat semua satu kelopak mata ni, like yang bahagian sini, base ni. Lebihkan sikit kat sini. Apa je kat inner, bukan inner, kat luar bahagian tepi ni. Okay, letak. Ambil ni kit tadi balik. Kita letak warna gelap, warna hitam dekat ni tepi ni. Jadi smoky lah. How did this happen? Oh my god. I'm scared apa ni. Ni yang warna putih ni. Glitter. Pasal tak dekat inner corner. Allah, mata aku takut ni. Tak pernah buat. So kita curl kita punya eyelash dulu. Patutnya buat sebelum pakai shadow, okay guys. Kita straight ke mascara and mari tak letak eyeliner for today. Betul. Okay, sekarang pakai untuk mascara and this is the Glam. Okay, so memang sangat membantu Wahid tak pakai mascara. Glam bantu Wahid, okay. Dah mulai pakai. This is so good, okay. Wahid komen tak korang. So sekarang ni Wahid guna untuk step 1. Kita macam nak kasih like susun sebelum kita letak lagi. Okay. Kita macam 2 lapis lah basically. Why memang tak boleh dipakai. Never. Belum mata air tak cantik sangat so. Wow. Yeah, that's why. Okay, yang dah ambil. Step 2. Ini kita isi. Wow. Okay, belum mata air lurus ke bawah. So dia tak boleh nak. I don't know why. Belum mata aku.
Okay, so kita move on ke blusher kita. Okay, so ni blusher ni, as you guys can see, Chic Trendy Soft Rose Blush. Okay, ni kod 1. Ni pun dari Sugar Cosmetic dekat Instagram, okay. Okay, so macam ni je. Literally dead je. Okay, dia dah ada kat atas ni. So Mama punya, this is Mama's, and Wai pinjam. You know, why that je. It's scary, right? Tak pernah pakai macam ni. Oh, you see? Oh, okay, Budak keluar ke? Yeah, I think that's good. Is it good? Oh, okay. Kita nak tambah kat hidung. Right. Okay. Sebut ni. So, I akan reapply I punya lip balm. Selalu. Cuba pakai dengan OULISI. Glam OULISI. Dia merah-merah juga. So, let's try. Dan kita pakai highlighter terus. Okay, so for highlighter, I pakai makeup ni. Kita akan pakai dekat untuk highlight. So, okay, ni untuk sini. I think. Oh ya, lupa tunjuk. Oh, yang ambil ni. Of course lah, highlighter dia yang putih tu. Shiny ni. Take that. Dari shine like a diamond ke? I don't know. Yes, we're done. So, I panggil ni makeup lebam. Okay, so I think that's all for today untuk makeup kita hari ni. Tadang! Annyeonghaseyo. Ni lah makeup Wahi. And sorry for makeup yang membebel ni. Hope you guys enjoy this video and don't forget to give a like and subscribe for more. Okay, bye bye.